lagi terima kasih kepada semua pihak media atas keberadaan ataupun kehadiran bersama kita untuk kita menyatakan bahawa kita telah melaksanakan satu tindakan operasi yang selepas kita mengumpul maklumat ini kira-kira sebulan, tindakan bersihkan kita, dan hasilnya daripada tindakan operasi yang telah dijalankan, bongkaran yang dilakukan dan tangkapan yang kita laksanakan, kita telah menahan sekurang-kurangnya pada masa sekarang ini 8 orang, iaitu 6 daripada Bangladesh, 1 daripada Pakistan dan 1 daripada Myanmar, kerana mereka telah menjalankan satu aktiviti iaitu memasukkan dokumen yang berupa pasport, pelekat-pelekat pas immigration dan sebagainya. Di hadapan ini, kita paparkan peralatan-peralatan yang digunakan. Modus operandi mereka semakin canggih sekarang ini, dan pasport yang mereka palsukan seolah-olah telah menjadi pasport tulen, seolah-olah. Kerana apabila mereka menggunakan pelbagai tindakan melibatkan peralatan teknologi dan menggunakan scanner, menggunakan alat-alat laminate dan juga peralatan yang kita akan paparkan nanti, dan juga mencetak pas-pas yang termasuklah kad UNCR, kad ikat yang baru yang telah dilancarkan, semua ini merupakan modus operandi yang menyebabkan anggota pengawas undang-undang apabila meneliti dokumen-dokumen itu sendiri, kita perlu lebih berhati-hati kerana macam tulis.